بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله شكراً على الله سبحانه وتعالى Pada malam ini kita dapat bertemu uh, Untuk kita membahaskan satu tajuk. Itulah tajuk uh, berkenaan dengan uh, <coughs> kita beri tajuk ini iaitu tajuk apa? Uh, yang yang berbentuk iktibar huh? yang berbentuk iktibar <coughs> pengajaran ya eh, yang kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk uh, mengambilnya daripada uh, kisah umat-umat uh, terdahulu kisah-kisah uh, yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita semua di dalam Al-Quran. Baik, iaitu lah uh, berkenaan dengan Samiri Modern Baik, uh, jadi jadi uh, seperti mana yang kita sedia maklum <coughs> Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada kita petunjuk Islam dan telah telah mengutuskan kepada kita rasul itulah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam basyiran wa nadhira sebagai pemberi khabar gembira dan juga pemberi peringatan <coughs> dan Rasul itu jugalah yang menyeru kita kepada jalan tauhid. Kepada al-mahajjatil bayda. Jalan yang putih, yang lurus. Lailuha kanahariha Malamnya adalah seperti siangnya. Iaitu betapa jelasnya, betapa terangnya agama. <tuh> yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Dan Allah Subhanahu wa taala menurunkan al-Quran dan Allah menceritakan kisah-kisah umat yang terdahulu dan bagaimana utusan di kalangan para rasul, nabi dan rasul yang diutuskan Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan tauhid bagaimana mereka berhadapan dengan seribu satu kerenah perangai kaum dan umat mereka yang menentang seruan dan dakwah mereka dan antara yang paling banyak Allah Subhanahu Wa Taala khabarkan kisah di dalam Al-Quran itulah kisah Nabi Musa alaihi salam. Ini antara kisah yang paling banyak Di dalam Al-Quran. Dan kaitan antara Nabi Allah Musa alaihi salam dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga sangat signifikan. Dari sudut apa yang menimpa kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sangat banyak menyerupai apa yang juga telah menimpa uh, ke atas Nabi Musa alaihi salam. Sebab itu kalau kita tengok balik Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi kita diuji dengan beberapa ujian dengan uh, Nabi kita SAW terpaksa berhadapan dengan pelbagai kerenah kaumnya maka Nabi SAW akan mengingat akan apa yang pernah ber, berlaku kepada Nabi Musa AS kata Nabi SAW Rah, rahimallahu Musa faqad ubtulia aktharu min hadha fasabara wa kama qala sallallahu alaihi wasallam semoga Allah merahmati Musa faqad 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 ibtuliya akthar min hadha fasbara sesungguhnya dia telah diuji dengan ujian yang lebih banyak daripada apa yang menimpaku fasbara dan dia bersabar jadi itu menunjukkan kepada kita kelebihan nabi Allah Musa alaihi salam melalui lisan nabi kita Sayyidu Waladi adam penghulu bagi anak adam Itulah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan uh, sebab itulah kalau kita lihat balik nak menunjukkan kepada kita bagaimana nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara praktikalnya menunjukkan kepada kita contoh bagaimana kita nak mempraktikkan pembacaan ataupun kisah-kisah yang Allah Taala khabarkan dalam Quran. Maknanya kisah di dalam Al-Quran itu bukan setakat cerita. Bukan sebagaimana orang hari ni dia kata cerita saja. Cerita? Dia kata tak ada apa-apa pun, tak ada apa-apa, cerita je, cerita. Ini kita pun tak tahu apa maksud dia. Eh? Zaman ni macam-macam jenis orang. Kan? <tuh> Qusas, Al-Wa'af Tukang cerita banyak Penglipu lara pun ramai Jadi dia cerita Dia sendiri tak tahu apa yang dia cerita <laughs> Ini musikilah. Musibah ha? Musibah hari ini orang yang menceritakan satu cerita Dia sendiri tak tahu apa yang dia cerita Dia sendiri tak faham apa yang dia cerita Bila orang tanya cerita ni betul ke tak? Sahih ke tak? Saya pun tak tahu tapi cerita lah Ada sebut dalam kitab ha, Ulama' sebut Ada riwayat cerita Tapi cerita ha, Dia sendiri pun tak boleh nak Dia sendiri pun tak faham apa cerita Apatah lagi Kita kata Nak jelaskan status cerita Status riwayat lagi tak boleh lah Kalau cerita tu sendiri pun dia tak faham apa yang dia cerita kat orang pun dia tak faham ha, Bila orang tanya Dia kata cerita Jadi itu musibah Sebab itulah kita kata Kita tak mau jadi orang macam tu ha. Maksudnya orang yang dia hanya dengar cerita Hanya cerita ha, Kalau nak dengar cerita Kita kata Bukan itu caranya ha, Jadi Al-Quran Ajar kita Cerita Ahsanal Qasas Cerita yang terbaik ha. Cerita yang terbaik ni yang sampai kepada kita pun dengan cara yang terbaik Dengan riwayat ha? Yang fiqah Perawi-perawinya fiqah sampai kepada kita Riwayat, yang, daripada riwayat yang siqat Dan mereka yang fiqah Mereka yang terpercaya Di dalam rantaian sanat Menyampaikan kepada kita cerita itu pun Mereka tahu apa yang mereka riwayatkan Malangnya orang hari ni dia cerita Ke orang dia tak tahu bila orang tanya, ah, tak apa ni cerita saja. Tak boleh. Lebih-lebih lagi kalau kita mengajar agama bila kita dah bila ada ada orang dengar perkataan kita. Bila kita dianggap sebagai pendakwah, bila dianggap sebagai guru agama, tuan guru dan sebagainya lagi lah Lagi tak boleh. Pasal kita bertanggungjawab atas apa yang kita sampaikan. Ha, itu mukadimah ha? Mukaddimah berkenaan dengan cerita Jadi malam ni kita nak cerita Tapi kita bukan nak cerita panjang lah ha, Kita bukan nak cerita detail Bukan kita nak cerita terperinci Cuma kita nak ambil aktibar Daripada cerita ha? Kita bukan nak cerita panjang Kalau cerita panjang tak apa Kita kata tak cukup masa Jadi, Kita uh, masa pun agak terbatas Jadi kita nak ambil pengajaran Daripada cerita Itu yang penting Baik, jadi uh, apa yang kita sebutkan berkenaan dengan uh, kisah Nabi Musa salam ni banyak lah maksudnya antara yang kisah yang paling banyak sekali dalam Quran ha? dan uh, kalau kita tengok uh, kisah berkenaan dengan Nabi Musa salam ni banyak, uh, kita kata berkenaan khususnya berkenaan dengan uh, fitnah Samiri ni uh, ada dalam beberapa ayat lah dalam surah Al-Baqarah, surah al araf uh, kemudian surah Taha uh, yang paling luas sekali dalam surah Taha dalam uh, apa dia kita kata ayat uh, start daripada ayat 80 ke ataslah eh? ayat 80 ke atas eh? kalau kita tengok uh, itu yang paling paling detail lah eh? di dalam surah al-baqarah ada dalam surah al-a'raf ada kisah pasal uh, apa ejil ha eh? yani lembu uh, kita kata patung anak lembu eh? bukan lembu betina cerita baqarah lain eh cerita uh, lembu betina lain cerita uh, samiri ni cerita lain eh? cerita yang berbeza eh? tetapi berlaku pada Bani Israel lah. Baik. Uh, jadi kalau kita lihat balik dalam uh, surah uh, Taha, uh, kalau kita tengok Allah Subhanahu taala sebutkan uh, kira latar belakang kisah. Jadi bila Nabi Musa alaihi uh, salam Allah Subhanahu taala apa dia uh, tetapkan uh, beberapa hari uh, untuk Nabi Musa alaihi salam mengambil atau pertemuan dengan Allah SWT untuk mengambil kitab Taurat. Ha, ada yang kata uh, apa 40 hari kan? Ha, 40 hari. Baik. Dan uh, kalau kita tengok itu antara uh, apa antara permulaan ceritalah maknanya Nabi Musa alaihi salam terpaksa meninggalkan Bani Israel dalam tempoh yang tertentu dan Nabi Musa alaihi salam telah uh, mengamanahkan uh, apa kita kata Uh, urusan uh, kepimpinan dan juga urusan uh, bimbingan uh, uh, Bani Israel itu Nabi Nabi Musa AS sarahkan kepada Nabi Harun, saudaranya Nabi Harun AS baik, sebab tu kalau kita tengok dalam surah uh, Al-A'raf ayat 148 Allah Ta'ala uh, ceritakan ayat tu, uh, ceritakan kisah tersebut tu dengan ringkas, Allah kata وَاتَّخَذَ قَوْمُ min مِنْ بَعْدِهِ مِنْ حُلِيِّهِمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارًا alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila wa la yahdihim sabila ittakhaduhu wa kanu zalimin dan uh, kaum Musa telah mengambil selepasnya min ba'dihi yani selepas uh, Nabi Musa alaihi uh, salam meninggalkan mereka uh, dalam tempoh uh, Nabi Musa meninggalkan mereka uh, untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu taala untuk mengambil kitab Taurat ha untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala jadi kaum Musa ini mereka telah apa mengambil -men -men uh, daripada uh, barang perhiasan mereka emas-emas ha. dan juga rantai-rantai subang-subang -rantai, ha, yang dibuat daripada emas, perak dan sebagainya khuliyihim ya, Ijlan jasadan lahu khuar yani dijadikan patung anak lembu ijl ha jasadan yang ada jasad ha? lahu khuar ya ada sughah ya ada suara kat sini kalau kita tengok uh, ulama salaf ada dua pendapat lah yang pertama kalau kita tengok pendapat sebahagian ulama uh, salaf uh, antaranya hasan al-basri uh, rahimahullah mengatakan uh, patung itu memang uh, bukan patung dia memang uh, anak lembu yang ada, ada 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 daging dan darah memang real anak patung Anak lembu yang real yang memang mengeluarkan suara yang yang berdaging dan berdarah itu satu qaul satu pendapat baik uh, satu lagi uh, pendapat yang masyhur uh, di kalangan ulama salaf iaitu lah uh, ianya adalah jasad yang diperbuat daripada daripada emas ha? maknanya anak lembu patung anak lembulah patung iaitu lah. patung yang ni qaul yang masyhur baik Uh, tak kiralah mana-mana satu tapi kita nak bagi tahu itu yang Allah telah sebut dalam surah Al-A'raf ha? ayat 148 kan ha? baik dan uh, uh, kalau kita tengok balik uh, apa uh, <coughs> ayat yang ke kalau kita tengok cerita tu yang yang panjangnya dalam surah surah Taha ha baik dalam surah Taha uh, 80 ha ataupun 81 kemudian 83 sampai 86 ha uh, kat ni dia punya dia punya starting point dia titik permulaan kalau kita tengok uh, yang yang kita nak ambil lah yang kita nak ambil dia punya titik permulaan dia so bila Allah Taala sebut uh, apa dia Allah Taala tegur Nabi Musa alaihi salam wa ma'ajalaka an ya Musa di kenapa engkau hai Musa tergesa-gesa untuk bertemu dengan kaum wahai Musa setelah Nabi Musa AS dah ambil uh, perintah Allah kitab Taurat maka Allah Ta'ala tahu sebenarnya apa yang berlaku tetapi Allah Subhanahu Wa Ta Ta'ala nak uh, kita kata nak uh, uh, apa dia kita kata nak uh, apa uh, khitab Allah Subhanahu Wa Ta Ta'ala tu lebih lembut lah maknanya Allah Ta'ala nak, nak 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 bagi Nabi Musa alaihissalam rasa bahawasanya uh, Uh, ada sesuatu yang penting yang akan berlaku lah maknanya Allah Taala dah tahu kan Allah Taala dah tahu apa yang akan berlaku apa yang telah berlaku dan akan berlaku ha? yang sedang berlaku ha? semua Allah Taala tahu tak apa kita kata apa uh, tak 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 apa tak uh, keluar daripada uh, liputan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala wasya'a kullasyai'in ha? yang ilmunya meliputi segala sesuatu baik jadi kalau kat, kat sini Allah Taala tegur Nabi Musa Wa ma'ajaraka'an qaumika ya Musa Kemudian Nabi Musa kata qalahum ula'i ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litardha. Jadi Nabi Musa alaihi salam sebutkan tentang uh, kaumnya yang ditinggalkan. Jadi Nabi Musa kata aku nak segera untuk uh, ajiltu ilaika rabbi litardha. Maknanya aku segera untuk melaksanakan perintahmu wahai Tuhanku supaya kamu redha kepada aku. So Nabi Musa alaihi salam nak segeralah dalam menyampaikan perintah Allah Ha, jadi uh, ini kita kata dalam Quran banyaklah Allah Allah taala suruh kita segera dalam kebaikan fastadiqul khairat wasari'u ila maghfirati min rabbikum dan banyak lagi ayat-ayat yang memerintahkan kita untuk segera dalam uh, melakukan kebaikan. Jadi Nabi Musa alaihi salam tunjukkan contohlah ya eh? uh, itu satu contoh yang kita dapat uh, ambil uh, uh, pengajaran dan contoh secara langsung tentang kenapa Nabi Musa alaihi kata wa ajiltu ila rabbi litarda Baik. Kat sini lepas tu Allah Taala kata apa? Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Ha so ni dia punya point dia. Jadi Allah Taala bagi tahu dekat Nabi Musa alaihi salam fa inna qad fatanna ay fa inna qad ibtalayna Ha? Sesungguhnya kami telah menguji ha uh, qaumaka, yani kaummu. Min ba'dika, yani setelah pemergianmu wahai Musa, wa adallahum samiri so yang pertama Allah taala sebut uh, tadlil yakni idlal ini Allah taala uh, dari sudut Allah Subhanahu taala menguji mereka dengan kesesatan ha ni kena faham jadi kat sini kat sini ayat ni ada dua yang kita, part yang kita kena faham yang pertama Allah kata inna qad fatanna qaumaka ha min ba'dika yakni sesungguhnya kami, Allah kata kami telah menguji ifatanna maknanya ibtalaina kami telah uji qaumaka yakni bani israel min ba'dika ay min ba'di ghaibika ghaibatik atau ha? min apa, qabla ruju'ika ila qaumika yakni ketika pemergianmu ketiadaanmu ya, di, di dalam apa apa dia apa bersama dengan kaummu wa adallahumus samiri dan mereka telah disesatkan oleh Samiri. Ini yani Allah Taala sebut sebab. Ha, so kita faham ayat ni kenapa Allah Taala sebut pertama kami telah uji. Ha, fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Yang pertama fa inna qad fatanna qaumaka min ba'di. Yani Allah Taala apa maksudnya? Maksudnya Allah yang menyesatkan mereka. Dengan Allah uji mereka. Ha. Allah uji mereka. Ai ibtalaina. Fatanna maknanya qaumaka min ba'dika. Kami telah uji kaum Baik, kesini ada soalan. Adakah Allah yang sesatkan mereka? Ya Allah sesatkan mereka disebabkan oleh itu pilihan mereka. Disebabkan oleh keadilan Allah. sebab itu dalam sebahagian riwayat uh, disebutkan ulama salaf ada yang tanyakan tentang ayat ini dia kata adakah Allah yang sesatkan bani Israel dan uh, di, dijawab oleh seorang ulama dikatakan bahawasanya uh, datang dalam satu riwayat dikatakan Allah Taala telah te, uh, telah apa Allah Taala telah a uh, sesatkan mereka uh, dengan Allah Taala kita kata apa Allah Taala mudahkan jalan kesesatan tu kerana apa yang mereka pilih a uh, kerana apa yang mereka pilih itu adalah jalan kesesatan So maknanya tak menafikan Apa yang uh, Maksudnya kehendak yang ada pada makhluk lah ha, So maknanya Macam kita ahli sunnah lah Kita ahli sunnah kita isbatkan Masyiah Pada Allah dan masyiah pada makhluk So kita tak nafikan salah satu Kehendak So maknanya Allah Ta'ala ada kehendak Makhluk pun ada kehendak tetapi kehendak makhluk itu takkan boleh keluar daripada kehendak Allah. Wa illa an yasha'a Allahu rabbul alamin apa yang mereka kehendaki itu tak boleh mengatasi apa yang Allah Ta'ala apa kita kata apa berkehendak maknanya kat sini dari sudut idlal Allah Ta'ala uh, apa dia menyesatkan sesiapa yang dia kehendaki dengan sebab-sebab ha, dengan sebab-sebab sebab itu kat sini ayat yang 4 yang kedua ni wa adallahu musamiri tu jawapan dia maknanya Allah jadikan sebab kesesatan Bani Israel adalah Samiri maknanya kesesatan itu dibawa disebabkan oleh fitnah yang di dibawa oleh Samiri. Ha so kat sini kita ifbatkan setiap perkara ya Allah Taala menyesatkan makhluknya yang dia kehendaki. Tapi Allah jadikan ada sebab-sebab yang boleh menyesatkan makhluknya dan makhluknya yang sesat itu telah memilih jalan ataupun sebab-sebab kesesatan. Ha sebab Allah Taala dah bagi uh, dah bagi dua jalan. Allah Taala dah bagi dua jalan. Sama ada jalan uh, petunjuk ataupun jalan kesesatan. So Allah Taala bagi kehendak untuk kita pilih. Sama ada kita nak pilih uh, kebaikan, kebenaran atau nak pilih keburukan, kejahatan. Uh, macam simple je kita nak faham. Nah. Uh, hari ni kita ada macam-macam platform, medium. Uh, media yang ada menyebarkan dakwah. Baik daripada YouTube-nya, Facebook-nya, Facebook Live kan atau apa lagi TikTok-nya, apa benda lagi uh, Twitter-nya, Instagram-nya macam-macam. Baik. Semuanya ada di tangan kita, betul? Semuanya ada di tangan kita. Baik, siap, baik tangan kita Allah Taala bagi gerakkan tangan kita ni, Allah Taala bagi kita kudrah. Yaani kekuat, kekuatan, keupayaan untuk kita gerakkan setiap daripada jari jemari kita ini untuk kita pilih apa yang kita nak tengok, betul tak? kita dipaksa. Dan Allah Taala bagi juga telinga dekat kita. Kita boleh pilih apa yang kita nak dengar. Dengan jari kita, dengan mata kita, kita boleh pilih apa yang kita nak tengok dekat handphone kita, dekat peranti kita. Betul tak? So kita kita boleh pilih. Kita memilih Allah Taala bagi kita pilihan. Baik orang yang nak pilih untuk dengar tajuk malam ni Dia pilih dengar tajuk malam ni Ada orang dia tak mau dengar tajuk malam ni Dia pilih benda lain Sama ada kebaikan juga Ataupun keburukan Sebab so tu kita Baik kita berhak untuk memilih Kita ada ada pilihan Allah Ta'ala bagi kita pilihan Allah Ta'ala tak paksa kita Betul tak? Allah Ta'ala tak paksa Tak tak kata kita tiba-tiba jari kita ni tergerak pergi Type benda lain ke tak? Semuanya kita buat dengan sedar Tak ada orang yang bodoh akan kata saya terpaksa ha? Untuk uh, datang uh, untuk mendengar kuliah ustaz ni Tak, kamu yang pilih Kamu yang pilih Tadi dalam sebelum beberapa jam uh, Kuliah ni diadakan Adanya iklan ha, Semua kan, semua apa apa kuliah-kuliah ada iklan Baik, kita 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 buat keputusan nak dengar atau tak Betul uh, jadi kita ada pilihan Sama jugalah orang yang dengar Benda-benda yang mengarut ha? Contohnya dia dengar Kuliah-kuliah yang Daripada uh, Ahlul bidak wal ahwa Pengikut-pengikut hawa nafsu ha? Dia yang pilih benda tu Kerana dia, dia Kerana dia yang pilih benda tu Kan Dia boleh pilih untuk dengar Kuliah-kuliah yang Disampaikan oleh ahli sunnah Tetapi kenapa dia pilih kuliah yang disampaikan oleh ahlul bidah wal ahwa. Dia boleh pilih untuk mendengar guru yang menyampaikan hadis-hadis yang sahih ataupun hadis-hadis yang diketahui statusnya. Dia boleh pilih. Tapi kenapa dia masih nak dengar guru-guru yang celaru manhajnya, metodologinya, disiplin ilmunya. Dia pilih. Kan? Jadi semuanya atas pilihan kita. Yang Allah Taala tahu. Dia pilih tu ada sebabnya yang Allah Ta'ala dah tahu Dan Allah mudahkan dia untuk Memilih jalan tersebut Dan berada di atas jalan tersebut فَأَمَّا مَنْ أَعْطَىٰ وَاتَّقَىٰ وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَةِ فَسَنُ يَسِرُهُ لِلْعُسْرَةِ وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَىٰ وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَةِ فَسَنُ lil usra. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Orang yang men Apa dia orang yang apa ber, apa dia apa bertakwa ataupun orang yang memberi yakni orang yang apa kita kata memberikan mencurahkan segala daya upayanya untuk mentaati Allah dia berusaha untuk mencari ha untuk mencari sumber yang sahih ha untuk mencari guru yang benar manhajnya aqtha dia telah beri Maknanya dia telah mentaati perintah Allah Maknanya dia dah gunakan Masanya tenaganya untuk Ketaatan kepada Allah Akta diberi Maknanya dia beramal salih Dengan menuntut ilmu ha? Dia bersabar Wattaqa dan dia berjaga-jaga Dia, ber, dia bertakwa Yang ni dia menjauhi larangan-larangan Allah Kan Akta contoh kita boleh apa, Praktikal yang kita nak faham ayat ni apa maknanya dia uh, Contohnya bila dia uh, Dia melakukan ketaatan Maknanya contohnya bila uh, Dalam proses menuntut ilmu Maknanya dia Check dulu sumber Apa yang dia dengar tu Dia check, dia tapis dulu tu akta. Termasuk dalam amalan ketaatan Dalam menuntut ilmu ni pun Kita kena kena taat Allah Bukan setakat amal ibadat lain solat saja taat Allah. Oh, dah tiba-tiba engkau dengar maklumat engkau tak taat ke Allah. Dalam mendengar maklumat, dalam menapis maklumat, menapis ilmu yang kamu dengar, guru yang kamu ambil, kamu kena, kena kamu kena taat Allah. Apa taat Allah kat situ? Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ay Taat ta'ala Allah Allah suruh a'ta maknanya bagi apa yang kamu mampu untuk bagi dekat Allah Ta'ala untuk menunjukkan ketaatan kamu Itu maksud a'ta buka kita kita tafsir banyaklah tafsiran lagi kan maknanya kesimpulannya wa ma man wa ma man wa amma man yang bagi yang, yang taat pada Allah wattaqa sebab wattaqa maknanya dia bertakwa baik jadi bila dia dengar ilmu dia kena tapis dia bukan dengar sebarangan Oh tengok orang ni cakap seronok dia dengar ambil. Maknanya dia tapis. Kan? Dengar je hadis. Oh, betul. Tak. Kena check dulu. Kan? Sekarang ni bukan macam zaman awal Islam, semua orang fiqah. Kan? <laughs> Sekarang ni zaman fitan, zaman fitnah. Zaman kita kata zaman orang uh, Al Nabi SAW alaihi wasallam bagi tahu amanah-amanah ni terangkat. Yang kita kata tak boleh Kita tak boleh nak Sebarangan kita nak percaya kat orang Tak kira apa sekalipun Maknanya Bila kita Lebih-lebih lagi dalam agama Metod kita menerima Maklumat Ilmu Sebab tu kena Taatkan Taat perintah Allah Allah Ta'ala suruh kita Tabayun Tathabbatu Nabi SAW suruh kita apa Check dulu Dan Nabi ancam Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta di atas namaku dengan sengaja, maka persiaplah tempat duduknya dalam neraka. Man qala fil Quran bi ghairi ilmin aw bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sama juga macam ancaman dalam dalam mentafsirkan Quran. Siapa yang cakap tentang Quran tanpa ilmu atau dengan pendapatnya semata-mata maka siapkan tempat duduknya dalam neraka hadis dalam riwayat Imam At-Tirmizi walaupun ada ada sedikit dhaif kelemahan tetapi maknanya sahih dan di, di, dihasankan di, oleh sebahagian ulama dan kalau kita tengok balik wattaqa maknanya kita berhati-hati tak semua benda yang kita dengar orang sandar kepada agama tu kita percaya terus kan maknanya kena selektif Selektif dalam memilih guru Selektif dalam mendengar maklumat yang kita nak dengar Dalam kita kata kita tapis Maknanya dalam agama ni dia memang sangat menitik beratkan tentang Kesahihan ha? Keabsahan sesuatu maklumat Sebab tu kalau kita tengok balik Allah Ta'ala kata فَسَنُوا lil لِلْيُسْرَةِ Jadi orang yang Yang dia dah terbiasa ha? Bila dia dengar tentang maklumat tentang agama tentang hadis tentang apa apa riwayat dan sebagainya dia kalau dia dah terbiasa untuk tahu tentang sumber fasana yasirhu lil yusra Allah akan mudahkan dia dengan jalan tersebut Allah akan mudahkan dia untuk masuk syurga dengan jalan tersebut dengan jalan dia ber, ber, apa berwaspada dalam menukilkan sesuatu urusan dalam agama dalam menisbahkan sesuatu kepada agama ke, kepada Allah dan Rasul bukan ringan sebab itu kita kata ini adalah perkara yang disepakati oleh ulama Islam. Ha, sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Muslim rahimahullah dalam mukaddimah sahihnya. Sebab tu kalau kita tengok balik ini ini perkara yang kita nak faham lah kan. Ada pun orang yang <Sul> bakhila, bakhila wa amman bakhila. Bakhil. <Sul> malas. Bakhil kat sini maknanya dia tak mau buat ketaatan. dia bakhil, dia tak mau taat. Ha, Bakil contoh macam mana? Ha, dengar lah. Buat apa nak tanya banyak? Bakil Buat apa nak tanya banyak? Dia kan ustaz, dia kan tok syekh, dia kan tok guru kita. Sangka baik je lah. Oh, sangka baik. Dia, dia kan hebat. Dia kan mengaji sini, mengaji sana. Takkan dia tak tahu. Oh, ni, ni susah, ni payah. Ini cara kita didik masyarakat. Kalau didik masyarakat cara macam tu habis rosak. Ni bakil Ni orang bakil Maknanya dia tak ada langsung upaya ataupun tak ada langsung daya dan upaya untuk dikerahkan untuk mentaati perintah Allah dalam dia menapis maklumat. Malah saya kita kata bakhil. Wa amman man bakhila. Bakhila dia tak mau buat taat. Dia tak mau tak mau buat taat. Bukan maksudnya buat taat kat sini solat saja. Dalam menuntut ilmu pun kena taat. Ini ramai orang hari ini dia dengar ilmu, dia dengar tentang agama dia tak mau taat. Ta'at kat sini dalam konteks dia tak mau nak tapis Dia tak mau nak selektif, dia tak mau pilih Dia kata, ah, buat apa, dengar je lah Sangka baik ha, ah, Ada sebahagian pula, sangka baik Dia kan mengaji dengan uh, Fulan dan Alan, dia kan hebat eh, Dia kan gini, dia kan ramai follower Dia kan gini, dia kan gitu, Wah, tak boleh Bukan macam tu, cara kita Ambil agama ni Bakhila, wastagna, rasa cukup <laughs> Istagna maknanya rasa cukup Cukup, tak perlu ta'at kat Allah Cukup, Ha cukup lah ha, Sebab tu kalau buka balik tafsir ayat tu memang Ayat tu memang cerita pasal taat Dan uh, Apa dia uh, Apa was, Apa dia uh, apa, apa, wa Wa'ta wa taqa Dia taat dan dia ke Allah Takwa kan Maksudnya dia mesti akan ada dua benda lah yang kita kena buat Yang pertama kita melakukan ketaatan Yang kedua kita takutkan Allah dengan kita menjauhi larangannya So dalam konteks menuntut ilmu ini inilah manhaj dalam dalam manhaj penerimaan talaqi wal istidlan cara kita ambil ilmu cara kita faham dah dapat Quran pula bukan sebarangan kita boleh tafsir hadis pun bukan sebarangan kita boleh terima kan maksudnya apa dia kita kata hari ni yang kita sedihnya bila tengok orang dah tak ada dah benda tu maknanya tapisan uh, ataupun manhaj uh, talaqi wal istidlal proses penerimaan ilmu tu dah maknanya orang macam abai kan masyarakat abai kan dia tak dia, dia te, lebih tengok pada figura yang sampai kan dia lebih suka tengok tokoh ha, dia lebih tengok oh dia ni oh, sebab aku suka dengar dia sedap tapi sampai kita kata dia membutakan dia, diri dia daripada kebenaran ha, Itu yang kita tak mau tu sebab tu wa wakdza bil husna fasan yasudda bil husna fasan sebab tu Allah kata orang macam tu dia membenarkan al husna yakni as sawab yakni ganjaran syurga ha? sebahagian tafsir ulama kata la ilaha illallah ini dia membenarkan tauhid wa saddaqa bil husna maka orang yang membenarkan tadi orang yang taat dan ditakutkan Allah taat dengan mengerjakan perintah Allah takutkan Allah ia ini menjauhi larangan Allah Larangan Rasulullah SAW Nabi larang kita sebarkan hadis palsu Nabi ancam Buat takut kena takut Bukannya asal saya, saya niat baik Tak apa eh? Kan? ha, Ini geng-geng tu lah geng-geng yang sama Geng yang, yang kantor apa? Sijil artifak palsu tu ha, Ini orang yang sama Sebab tu ada orang tanya Apa pendapat ustaz tentang fulan dan alat Orang yang sama Anak kata kalau dia dah kantoi menipu hadis uh, menipu kita kata uh, apa sijil palsu kan dah menipu dah dah terbukti menipu boleh lagi dak lah kita nak terima tak ada keluar permohonan minta maaf tak ada tak ada kita kata menyesal ke ha, bahkan terus sombong terus bongkak terus sebarkan lagi benda-benda mengarut hari-hari orang duk duk forward kat kita orang yang sama orang yang sama Orang yang sama Yang kita kata yang menipu tentang sijil artifak palsu tu Hak tu lah juga Yang kita kata hak Duk sebarkan benda-benda marapu Yang orang masyarakat hari ni pun Duk hari-hari kita Hari-hari kita duk, duk orang duk tanya kita Kita kata kalau orang yang dah menipu ni Menipu Dalam dalam kita kata uh, Penyandaran kepada Rasul jadi orang yang tak warak lah kita kata Orang macam ni dia tak ada warak Maknanya dia main ikut teradap lah Dia cakap tu Yang penting dia suka Yang penting dia cakap tu orang seronok ha, Yang penting Kita kata yang penting Orang nak dengar Yang ha, Itu yang dikira ha, Ini kita kata bahaya Tak boleh pakai Tolak Tak payah dengar Buat pun nak sibuk nak dengar kan ha, Sebab tu ada sahabat-sahabat kita yang buat pembongkaran Silakan orang yang mampu untuk buat pembongkaran Kita tak Bukan kata apa Bukan uh, ni tak ada masalah kita nak Dengar satu-satu tu letih Sebab benda yang berulang-ulang kadang-kadang kan Tapi takpelah ada Alhamdulillah ada Kita punya sahabat-sahabat ha, Di kalangan penuntut ilmu juga Yang usahakan untuk Sebarkan pada masyarakat benda tu tak betul Apa yang dikatakan oleh Fulan tadi Tak betul ha, Maksudnya bercanggah ha, dan ramai juga Asatizah kita yang ada juga Sebahagian asatizah kita yang teguh ha, Dengan secara langsung ha, dan juga apa Dengan melalui media-media mereka <coughs> Jadi kita kata uh, juhu duhum masykurun ha? maknanya usaha mereka itu kita syukurilah kita berterima kasihlah pada orang-orang yang sanggup <coughs> untuk menghabiskan waktu mereka ini untuk menjelaskan tentang membongkar tentang kesesatan orang macam nilah. lah ha? Baik. Jadi uh, uh, balik pada ayat tadi uh, apa dia orang yang uh, bakhila wastagna wa kadzaba bil husna. Tengok ah ha? bila bakhil dan rasa cukup. Bakhil maknanya dia tak mau taatlah, dia tak mau taat wasstagnan dia rasa cukup dan dia tak perlukan ketaatan maknanya dia rasa cukup dengan dengan apa yang dia ada lah maknanya dia tak mau nak rasa takut kat Allah dia rasa cukup lah orang yang rasa cukup daripada Allah ni macam itulah perangai dia dia malas dia malas nak beramal dia malas juga nak buat benda-benda yang menyalahi kebiasaannya kebiasaan uh, tradisi kan kebiasaan nenek moyang kebiasaan orang ramai kebiasaan masyarakat dia tak ada usaha nak kita kata apa <coughs> nak nak berubah Menjadi lebih baik. Wastagna. Jadi, dia rasa cukup daripada Allah. Dia rasa cukup, dia dah ketaatan. Dia tak tak perlu. Ha? Maknanya, ini yang banyak. Ha? Sikap macam nilah menyebabkan orang menjadi rosak. Wa kadhababil husna. Maknanya, mendustakan ganjaran Allah. Jadi, walaupun ayat ini khusus ditujukan kepada orang kafir. Tetapi, ayat ini kita kata umumlah. Ancaman ini bentuk umum. Wa kadhababil husna. Maknanya, wa kadhababila ilaha ilallah. Ini mendustakan tauhid Mendustakan la ilaha ilallah. Mendustakan ganjaran syurga mendustakan hari kiamat mendustakan ganjaran ataupun hukuman yang Allah Taala sediakan di akhirat baik jadi uh, apa jadi itu contohlah kita nak bagi tahu tentang orang yang apa kita kata orang yang uh, apa dia tak dia tak apa kita kata dia tak teliti lah ha, dalam penerimaan kita kata apa penerimaan dan uh, talaqi wal istidlal lah penerimaan dan cara istidlal ha? uh, daripada Quran dan sunnah daripada, dalam agama ni khususnya baik balik-balik pada ayat kita tadi cerita tentang samiri ni ha, cerita cerita pasal samiri ni kita kata Allah Taala sebut wa adallahumus musamiri. so yang menjadi sebab ha? musabbib yakni uh, kita kata asbab uh, ad-dhalal sebab yang menyesatkan Bani Israel adalah seorang figura yang bernama samiri Ha jadi Samiri ni kalau kita tengok ha, ha, banyaklah perbahasan tentang Samiri ni ulama-ulama tafsir bahas kan. Baik siapa atas uh, Samiri ni ha. Jadi kalau kita tengok ada yang kata Samiri ni ah uh, rasa yang terbaik kalau kita nak rujuk kitab tafsir uh, Tahrir wa Tanwir Ibnu Ibn Ashur. Ha Ibnu dia sebut dia sebut tu agak detail sikitlah. Berbanding dengan ulama-ulama tafsir yang lain dia mereka sebut secara umum saja. Baik. Uh, dia ada sebut juga tentang uh, apa dia isnadul fitan ila Allah bi'tibar annahu muqaddiruhu wa khaliqu asbabihil ba'idah wa amma isnaduhu alhaqiqi fa huwa alladhi fi qawlihi wa adallahum samiri ini dalam surah taha uh, apa dia ayat 83 hingga 85 lah uh, ada orang tanya kan 83 sampai 85 boleh rujuk ayat dalam surah taha 83 85 baik Uh, jadi Ibn Asyur dia sebut dalam tafsirnya uh, Tahrir wa Tanwir dia kata uh, fitnah itu di disandarkan kepada Allah ha? fatanna makna Allah kata kami fitnahkan disandarkan kepada Allah ha makna apa maksud disandarkan kepada Allah tu maknanya di sini uh, <coughs> apa dia isnadul fitan ila Allah bi'tibari annahu muqaddiruhu wa khaliqu asbabihi Eh, maksudnya dari sudut Allah Ta'ala yang men mentakdirkan dan mencipta sebab-sebab yang menyebabkan mereka jadi sesat. Sebab tu Allah kata, فَتَنَّا قَوْمَكَ مِنْ بَعْدِكَ Haan. Amma isnaduhul haqiqiyu fahuwa ladhi fi qawlihi wa adhallahu musamiri Ada pun penyandaran yang, hakiki Maknanya penyandaran hakiki maknanya Kita sebab uh, sebab apa Allah kita kata Allah kata fatanna Kami fitnahkan mereka Baik uh, kenapa kat sini Ibnu Ashur sebut je Sebab adalah hadis Nabi SAW tak bagi kita sandarkan keburukan kepada Allah Dalam doa Nabi SAW Kita tak boleh sandarkan keburukan kepada Allah Tetapi dalam ayat ini Allah kata Wafatanna uh, Apa dia uh, Min ba'dika Inna fatanna min ba'dika ha? Uh, kami telah Fitnah kan? Ini yani kami telah uji Fatanna maknanya ibtala'ina kita sebut tadi. Uji <coughs> kaummu selepas pemergianmu wahai Musa dan yang uh, itu maknanya dari sudut sandaran kata ibnu Asyur dari sudut Allah yang mentakdirkan kesesatan itu berlaku dan Allah yang menciptakan sebab-sebabnya. Adapun penyandaran secara hakiki Iaitulah pada firman Allah wa adallahu musamiri musamirin. Kita sebut tadi. Ha, yang menjadi sebab yang Allah ciptakan untuk menyesatkan mereka adalah Samiri. Yang ni Samiri yang menyesatkan mereka. Baik. Jadi uh, wa dallahumus samiri kata Ibnu Ashur li sababul mubashiru li dhalalihim al musabbibu li fitnatihim. Kerana Samirilah yang menjadi sebab secara langsung yang menyebabkan kesesahan ke kesesatan mereka dan penyebab kepada fitnah yang berlaku terhadap mereka ujian yang Allah Taala jadikan ke atas mereka. Sebab tu kata beliau lagi eh, Sabiri ni Samiri dia nisbah ya kat situ nah, eh, zahirnya adalah nisbah. Ha, dia kata di sini asalnya daripada perkataan uh, merujuk kepada Samiri ni adalah apa yang dinisbahkan kepada kabilah daripada Bani Israel ni satu kaul lah, ha, satu kaul ha, yang dikatakan lafaz penamaannya tu <coughs> maknanya Samirah Ha? dan uh, dikatakan juga daripada uh, lurah bahasa yang lama dia daripada nama-nama yang lamalah syumar ataupun syumar ataupun shamir ha yang uh, mereka kata asalnya dia adalah uh, daripada hebrulah ha? sebab tu kalau kita tengok macam contoh uh, Nabi Musa kan nama Nabi Musa dalam bahasa Ibrani ataupun Hebrew Moshe ha disebut Moshe Syah ha Moshe ataupun Moshe Moshe Man Uh, kemudian ditakrifkan jadi ke, di uh, orang Arab Arab kan dia uh, tukarkan shin tu jadi sin so dia di Musa ha? sebab tu kalau asal nama Nabi Musa alaihi salam dalam Hebrew Moshe sama juga macam Samir ini ada juga pendapat yang kata dia daripada uh, Shumar ataupun Shamir ha? baik Uh, tapi uh, Ibnu Ashur ada nukilkan banyak lagi lah pendapat kan Dalam Anwar Tanzil dia sebutkan Samiri nisbah kepada kabilah daripada Bani Israel Yang dikatakan uh, kabilah itu bernama Samirah lah Samirah uh. Ha. Baik kemudian dikatakan juga uh, uh, Dia tak setuju Dia kata Akhazna min kalam al Bayda'wi Anna Samiri mansubun ila kabilatin Wa amma qawluhu min Bani Israel falaisa bisahih ada juga pendapat ulama yang kata Uh, Samiri ini dia bukan daripada Bani Israel tetapi dia telah ber, dia telah bergaul dengan Bani Israel sehingga dia seakan-akan menjadi se sebahagian daripada Bani Israel maksudnya mungkinlah dia menikah dengan orang Bani Israel ataupun dia memang duduk lama lah uh, dia nak faham ni macam kita kata iblis dengan malaikat macam mana Allah Ta'ala boleh perintahkan malaikat perintah kepada malaikat tu iblis pun ada uh, sebab iblis tu duduk bersama dengan malaikat dah lama Eh, sampai mereka dah naik uh, martabat Macam jadi macam malaikat Tapi asal Asalnya iblis bukan daripada malaikat Sebab iblis daripada uh, api Malaikat daripada cahaya uh, Macam itulah kita nak faham mudah kan So dikatakan uh, uh, Satu pendapat ulama' kata Samiri ni Bukan daripada Bani Israel Tapi dia adalah uh, datang daripada Ada yang uh, pendapat yang kata dia daripada Kirman huh? Dia daripada Kirman huh? Maknanya di, di, di bahagi, uh, kita kata dia bukan Uh, bukan daripada Bani Israel Itu satu pendapat lah Tetapi uh, secara zahirnya kita kata Dia di kalangan Bani Israel lah secara, secara umumnya Sebab uh, Allah Ta'ala ceritakan Kisah dia tu memang uh, khitab uh, apa dia dakwah Nabi Musa AS juga tertuju ke atas dia uh, tapi kita kata tak tak apa tak mustahil lah kalau ada pendapat yang kata dia bukan Bani Israel tu ada ada juga wajahnya tetapi ala kulihal kita kata dia di kalangan Uh, termasuk di kalangan orang yang memang uh, Kita kata apa Memang uh, hidup uh, di, uh, Dengan Bani Israel lah Baik. Jadi kat sini kita dapat satu faedah Maknanya kalau uh, Ulama yang kata dia bukan Bani Israel Maknanya dia Daripada uh, Kirman Ataupun daripada bangsa lain uh, Yang duduk uh, bersama Dengan Bani Israel ataupun yang Yang duduk ketika di Mesir lagi uh, uh, Maknanya Telah menyerap Kedalam uh, ke dalam Bani Israel itu penyembahan-penyembahan berhala ataupun kita kata uh, bentuk-bentuk amalan-amalan yang kita kata yang yang, yang apa yang, yang apa bertentangan dengan syariat lah bertentangan dengan tauhid dan sebagainya uh, apa di syariat Nabi Musa alaihi salam dan sebagainya memang tak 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 jauh lah maknanya tak jauh lah kita kata memang uh, ke, apa di kita kemungkinan besar memang boleh jadilah maknanya dia bukan di kalangan Bani Israel yang yang betul kan maknanya dia bercampur dengan Bani Israel Ha baik. Ah uh, wallahu taala alam. Sebab tu kalau kita tengok balik uh, ada juga pendapat yang kata Samiri ni nasab uh, apa dia na -na -na nasab ataupun nisbah kepada satu kampung yang bernama Samirah. Ha uh, daripada uh, kampungan di Mesir. Ha uh, ini pun satu juga pendapat uh, ulama tafsir. Sebab tu dikatakan uh, apa? fa uh, fatan قبطيا أن اندس في بني إسرائيل لتعلقه بهم في مصر أو لصناعة يصنعها لهم So ada pendapat juga yang ni Saya rasa macam agak kuat jugalah pendapat ni Mengatakan So dia daripada uh, perkampungan Mesir Maknanya dia bukan Bani Israel uh, Dia ber, ber, dah bergaul Dah sebati dengan Bani Israel Sampai dia dianggap se sebahagian daripada Bani Israel ha, Macam itulah kita nak bagi tahu kan Aa, mungkin ada hubungan dari sudut wala ataupun dari sudut aa, kita kata musaharah perkahwinan wallahu taala alam yang itu tak dijelaskan yang itu kita tak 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 mau sentuh panjanglah lah aa, tetapi nak bagi tahu di sini dia kata uh, Ibn Ashur kata fa yakunu fatan qibtiyan inda samani li bihim fi misra aw li sina'atin <Sessizuk> yasna'u la yasna'uha lahum maksudnya dia punya kaitan dia dengan Bani Israel itu rapat ataupun dia ada hubungan dari sudut dia ada aa, maknanya Uh, dia kan seorang uh, kahin eh bomoh tukang sihir sinaah dan dia juga mampu untuk Menempa something lah maksudnya dia ni ada kepakaran kemahiran jugalah untuk buat something ha? sinaah maknanya buat maksudnya menempuk emas ke apa dia adalah ha? maksudnya kat situ kalau kita tengok di sinaah tinasun alhum tapi yang lebih tepatnya dia adalah seorang kahin ha? dia seorang sahir tukang sihir maksudnya maksudnya dia mempraktikkan praktik-praktik perbomohan perbomohan dan juga sihir Baik, selalunya orang sesat ni macam tu lah ha, So kita kata Samiri yang zaman tu Dengan Samiri moden sekarang ni pun lebih kurang lah Orang-orang yang sesat sekarang ni Mereka, kalau kita tengok orang-orang yang uh, Tak kira lah sesat dia macam mana sekalipun Yang menyimpang daripada sunnah Kau mana pun mesti dia akan ada Nau'un uh, min ta'alluqihim Atau min nau'un uh, ta'alluq uh, bi, bi apa, Bil kahanah wa saharah dia mesti akan ada dia mesti akan terkait juga bila dia dah sesat daripada sunnah, dia sesat daripada tauhid. Di kok mana pun dia mesti akan ada berpaut dengan mana-mana satu unsur-unsur perbomohan ataupun sihir. Ana bagi contoh yang mudah. Kalau ustaz tu ustaz yang tauhidnya sahih. Kita tak takkan tengok dia ustaz, ustaz yang tauhid sahih ni pakai tangkai. Boleh bayang tak? Boleh bayang tak sekarang ni? Ok, kita bagi contoh Ustaz Yunus. Boleh boleh bayang tak Ustaz Yunus pakai tangkai? Tak boleh bayang. Siapa kenal Ustaz Yunus dia kenal. Kan? Mengajar kita kitab tauhid. Ustaz Asri. Ustaz Asri Sobri. Mengajar kitab tauhid. Boleh bayang tak Ustaz Asri Sobri pakai tangkai? Pakai gelang ke? Boleh bayang? Tak boleh. Kan? Kita tak boleh bayang. Sebab apa? Sebab tauhid mengajar kita perkara tersebut salah. Perkara tersebut adalah termasuk daripada syirik. Menggantung tangkal, memakai tangkal. Tapi kalau ustaz yang sesat, anda ha, sebut ustaz yang sesat terlebih. Nah, ha, itu yang kita nampak pelik tu. Sebab tu ada orang tanya nah baru ni orang tunjuk. Ustaz ni macam mana ustaz ni? Dia orang-orang duk dengar ni, duk pakai rantai apa, pakai apa tu? Tasbih. Rantai tasbih tu pakai gantung. Ya Allah, <laughs> kita kita geleng kepala. Nauzubillah. Nauzubillah minad dalal. Satu kita kata dia siapa-siapa sahaja yang sesat, menyelewing daripada tauhid yang lurus. Kita akan nampak penyelewengan dia pada zahir dia. Itu belum kita tengok apa yang dia cakap. Ana kata, ana cakap orang tunjukkan, ana tu anak kata kalau tengok macam ni pun nak dengar ke? Tak, bayangkan kita kan bukan setakat kita kata kita dengar guru-guru agama maknanya zaman berzaman yang datang cikgu ustaz yang mengajar kita dekat sekolah menengah dekat makhad ke dekat sekolah menengah daripada tadika sampai sekolah menengah kita tak ada lagi lah tengok ustaz tu masuk kelas pakai tangkai pakai pakai tasbih ke pakai gantung tasbih kalau pegang tasbih tasbih tu boleh consider lagi kan ha tapi ni yang gantung tasbih gantung tasbih pakai gelang Ha, ini kita kata pelik ni. Pelik kan? Ha, pelik. Tak boleh terima tak? So, akal yang sejahtera tak boleh terima. Tak boleh terima. Sedangkan kita baca hadis-hadis Nabi SAW, Nabi melarang perbuatan tersebut. Menggantung tangkal, memakai tangkal. Tak kira. Dengan tujuan Ain ke, nak tujuan untuk menjaga daripada ke, tujuan penyakit ke dia takut kena penyakit ke untuk ubat ke apa tak ada tak diterima alasan tersebut ha jadi sebab tu kalau kita tengok balik ini faedah yang kita boleh dapat sebab tu kalau kita tengok tentang peribadi Samiri ni dia memang kalau kita betul-betul tengok tentang Samiri ni macam mana dia cara dia sesatkan Bani Israil kalau kita perhati betul-betul perhati halus kita akan nampak persamaan dengan apa yang golongan ahlul bidah wal ahwa golongan yang menyeru kepada kesesatan hari ini sama lebih kurang dia akan campurkan antara hak dengan batil ha, sebab itu kat, dikatakan di sini uh, apa Sa'id bin Jubair yang kata dia daripada Ahlul Kirman ni Sa'id bin Jubair so anak murid Ibn Abbas so ni pendapat uh, Sa'id bin Jubair so Sa'id bin Jubair kata kana samiriyu min ahli Kirman Samiri ni termasuk daripada Ahli Kirman Kirmat ni uh, tak salah Di bahagian Khorasan ataupun Iran lah, macam tu lah ha? Waktu tu ha? Baik, maknanya dia daripada kawasan timur kan ha? Baik uh, Kemudian Dikatakan juga <coughs> uh, Apa dia Ada juga pendapat yang kata Samiri ni nama dia Musa Bin Zafar uh, kan? dan dikatakan dia ni anak sepupu ni tapi ini pendapat yang tak tak sahih lah ini ini pendapat ini kalau kita nak cerita cerita boleh cerita tuan nak kata kalau kita nak cerita boleh banyak benda kita nak cerita tapi adakah benda tu sahih atau tak Hak ni yang kita kata kena hati-hati ini bukannya semua benda kita nak cerita benda hak tak sahih pun kita nak cerita sebab tuan nak berhenti kat sini sebab sebab Ibnu Asyur sendiri sebut Ibnu Asyur dinukilkan daripada uh, tengok cara ulama eh Ha, ya, ni kita bukan cakap kita ni kita cakap ulama ni macam mana ulama dia berinteraksi. Macam mana ulama tafsir walaupun dia cerita tapi dia bagi tambih. Maknanya dia bagi peringatan. Ha. Sebab tu dia kata pendapat ni, ha? pendapat dia kata wa zakara wal qurtubi khaliitan min al-qissah. Dia kata Zamakhshari Zamakhshari uh, Mu'tazilah kan. Eh? Ha. Uh, Al-Kashaf, sahibul Kashaf, tafsir al-Kashaf tu Zamakhsyari, dia Mu'tazilah. Qurtubi so, Al-Qurtubi ma'ruf Bawakan kisah ni dengan bercampur ha. So Ibn Ashur dia agak ni sikit Dia selektif kat sini So dia bagi tahu bercampur Min al-Qisah ha. Dia katalah Samiri ni dia kata kisah dia Dikatakan nama dia Musa bin Zafar ha. Bla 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 Dikatakan an, Wa anahu ibnu khalati Musa Atau ibnu khalhi dia ni anak um, uh, Sepupu Nabi Musa Ha? ataupun uh, anak saudara ataupun anak-anak kepada apa dia uh, belah kakak atau Nabi Musa ataupun anak saudara Nabi Musa uh, dan dia telah kufur dengan agama Nabi Musa selepas dia dah beriman uh, wa zada ba'dhum ala ba'din tafasilan tashtama tashtam tashm'izun nafsu minha ha ni dan dan menambahlah sebahagian di kalangan mereka sebahagian di kalangan mereka ni maknanya ulama-ulama jugalah pada tafsilan tafasil yang ni perincian-perincian kisah ni tashmaizun nafsu minha yang rasa, kalau kita dengar cerita tu kita rasa apa panggil ya? seram sejuk ha. macam kita dengar pelipu-pelipu lara dak cerita ah ha. ana baru ni sama juga orang yang sama orang cerita dia bawa apa cerita kan kita dengar tu seram sejuk kita dengar seram sejuk apa kita takut pasal dia duduk sibak kat orang awam ha, apa dia Mah boleh tarik duit ha, pakai mah boleh tarik duit oh itu kita kata termasuk dalam tashmaizun nafsu minha kalau kita cerita, kita dengar tu kita kata apa benda lah apa kejadahnya cerita kat orang macam ni ya ha? wallahu musta'an ha baik sebab itu kalau kita tengok samiri ni uh, banyaklah uh, tentang uh, yang ulama bahaskan tentang peribadi dia uh, ala kulli samiri ni dia adalah Seorang yang sesat Yang Allah Ta'ala kata dalam Quran Kewujudan dia memang wujud ha, Tak kiralah sama ada dia Bani Israel ke, Ataupun dia bukan Bani Israel Dia adalah individu yang menyebabkan Bani Israel menjadi sesat Sehingga mereka menyembah patung anak lembu ha, Itu yang kita kata sepakat lah. And, ha. Ada juga yang kata Ada betul ke Ustaz apa, Samiri ni dia Dajjal ha, Tak betul lah Samiri ni kalau dia dajjal pun dia dajjal min dajjalah ha. Dia pen pendusta daripada pendusta pendustalah lah. Dajjalun kadzabun yang hidup pada zaman Nabi Musa. Ha, tapi dia dajjal tu tak betul lah. Ha, so kita kata uh, ada riwayat yang cerita Dia boleh tengok malaikat ha. Memang dalam Quran pun Allah Ta'ala sebut Ulama' tafsir pun memang ada sebut Sebab kan Quran pun sebut Yang kata Faqabatu qabdatan min athari rasul فَنَبَذْتُهَا Wa kathalika sawwalat li dia disebut uh, uh, ana uh, nabi Musa tanya dia kan fama khatbu fama khatbuka ya samiri so apa ucapan kamu ah apa alasan kamu buat benda macam ni uh. so dia pun bitalah faqabatu qabdatan min athari rasul so dia kata dia ambil uh, satu genggam daripada genggaman kesan rasul yani kesan uh, tapak kaki uh, kuda malaikat jibril so dia nampak malaikat orang lain tak nampak dia nampak jadi dia sembunyi-sembunyi dia ambil kesan dia kata kan uh, ulama tafsir sebut dikatakan kesan uh, tapak kaki Jibril ketika Allah Taala perintahkan Jibril untuk bertemu dengan Musa maksud tu maksudnya dia ni pergi tengok dia pergi tengok orang lain tak tengok dia pergi tengok sebab tu dia kata faqabatu qabdatan min athar rasul ni Allah Taala sebut dalam Quran fanabathuha sebab tu yang ni kalau tengok ada satu tesis ataupun satu artikel kalau anda tak salah seorang ulama juga ulama tafsir dia ada dia ada bahas tentang Israelia dalam bab ni so dia kata Uh, uh, riwayat Israeliat yang paling penting untuk faham tafsir ayat ni, ni yang perlu yang uh, ayat yang paling perlukan Israeliat untuk menjelaskan tentang ayat tersebut ayat ni faqabatu qabdatan <tuk> min athari rasul fanabathuha wa kadhalika sawalat li ha, maksudnya itu Israeliat yang tak bercanggah lah maknanya kat situ kalau kita tak ambil riwayat Israeliat kita tak faham lah maknanya apa bentuk macam mana dibuat uh, perincian uh, yang dia maksudkan dengan ambil uh, apa kita kata uh, tapak bekas uh, kesan kas, tapak kaki jibril. Uh, Fanabat fanabathuha dulu dicampakkan uh, kita kata ke dalam uh, apa dia tem, apa dia kita kata apa dia mas-mas dan juga uh, zinah ataupun uh, huliyin uh, iaitu lah perhiasan-perhiasan emas, perak dan sebagainya, subang, uh, gelang dan macam, macam lah yang yang diambil daripada apa dia Firaun maksudnya diambil daripada Bani Israel telah ambil rampas ataupun ambil daripada peninggalan Fir'aun lah baik dan satu lagi isu yang yang perlu kita tekankan iaitu lah dakwaan ahlul kitab di kalangan Yahudi dan Nasrani disebabkan oleh kesesatan mereka dan kejahilan mereka jadi kalau kita tengok balik yang ni pun Ibnu Ashur ada sebut. Sebab sebab tuan ana highlightkan Ibnu Ashur sebut dalam atah uh, apa dia Tahriw wa Tanwir ni uh, sebab uh, kita kata dia ada faedah dari sudut uh, kita selalu dengar kan maknanya uh, dalam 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 Taurat uh, dalam Old Testament uh, mereka kata dia punya narat, uh, naratif penceritaan uh, Yahudi uh. so Bani Israel dia kata uh, Samiri ni Nama dia Harun <laughs> kan? So sebab itulah Kalau kita tengok balik Ada sebahagian ulama' yang faham Bani Israel telah menuduh Nabi Harun yang buat patung Anak lembu tu So selalu kita tengok kan Maknanya uh, Antara ke kesesatan orang Yahudi Mereka mendakwa uh, Patung anak lembu tu turut dibuat oleh Harun Nabi Harun So Nabi Harun pun join buat sebenarnya tak sahih eh? maknanya penyandaran tu kepada kepada Bani Israel pun kurang tepat baik um, walaupun ada sebahagian ulama yang memang akui lah maksudnya uh, memang kita kata memang kebarangkalian mereka, mereka Bani uh, Ahlul Kitab ni untuk salah tu memang tinggi lah memang kita kata Dewa memang paling paling banyak kesalahan dalam kitab-kitab mereka sebab tu kita kata kebarangkalian mereka salah menisbahkan Harun tu kepada Nabi Harun ha? Huh? Uh, ataupun yang ni ana ana tak ingat. Ana rasa ana tengok kat uh, Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ada sebut. Dia kata nama Samiri tu juga nama dia Harun. Nah, ini satu taujih lah satu wajah. Sebab itu yang sebenarnya uh, mungkin uh, maknanya Samiri tu mungkin dia punya nama yang kita kata macam Azar kan. Azar nama yang nama bapa Nabi Ibrahim tu kan. So nama yang lekat. Samiri ni mungkin lekat dekat dia nama tu tapi nama asal dia ada ulama kata Harun. Jadi Bani Israel jahil dia ingat Nabi Harun. Tapi sebenarnya dia bukan Nabi Harun, ha, dia merujuk kepada Samiri tu. Ha, itu satu lah satu taujih. Sebab tu kalau kita tengok balik lah kalau kita buka dalam uh, Exodus eh, kalau kita buka Exodus kalau apa uh, dalam Old Testament dia dipanggil the book of Shemot, ha, dalam Exodus chapter yang kedua. Ha kalau kita tengok dalam uh, baca yang terjemahan orang putih lah Kalau baca yang Hebrew tak faham kan uh, Dalam Exodus uh, 32 Chapter 32 Ataupun Ishaq uh, 32 uh, Fasal yang ke 32 Yang pertama dan yang kedua Kalau kita tengok 30, 32 satu yang 32 2. And when the people saw the Moses delay to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron. Uh, Aaron eh, And said unto him, Up, make us, up, make us gods, make us gods. which shall go before us. For as for this Moses, the man that brought us up out of the land of Egypt, we would not what is become of him. And Aaron said unto them, Break off the golden earrings which are in the ears of your wives or your sons. any of your daughters and bring them unto me and all the people break off the golden earrings which were in their ears and brought them in unto Aaron. Ah uh, solah uh, cerita dia dia kata Nabi Harun lah yang uh, yang yang orang yang kita salah faham dia kata Nabi Harun yang suruh dia orang buang apa dia orang punya huliyin yakni maknanya subang rantai apa semua untuk dicampakkan untuk buat patung anak lembu tu. Ha, tapi sebenarnya salah faham Bukan itu maksud dia Tapi orang Yahudi sendiri yang bodoh <laughs> Bodoh kan Dia pun sendiri tak faham Memang Allah Ta'ala sebut dia orang tak faham pun ha? Sebenarnya yang, yang yang suruh tu Bukannya Nabi Harun Samiri ha, Maksudnya ada satu kaul yang mengatakan Samiri tu nama dia Aaron ha, Ini satu kaul lah ha, Maksudnya dia sendiri nama Harun lah. dia, dia sendiri nama Harun ha, Harun As-Samiri lah Maknanya Samiri tu nisbah Ha, itu satu kaul lah kita pun kata Wallahu ta'ala a'lam Baik, jadi dia kata Jadi kat situlah datang salah faham tu So, mereka kata Nabi Harun yang buat apa Patung, patung alat lembu tu ha, Sebab tu kalau kita buka dalam kitab-kitab tafsir Dia tak uh, Ulama' tafsir sebut Samiri uh, minta Nabi Harun tolong doa Tolong doa Tapi Nabi Harun tak tahu apa yang dia orang nak buat Yang Samiri nak buat So Nabi Harun doakan tapi Nabi Harun doakan Allah Ta'ala uh, Zahirkan apa yang mereka nak lah Maknanya Nabi Harun taklah doa kebaikan atau tak keburukan Maksudnya Nabi Harun doa neutral Maksudnya something yang macam Nabi Harun pun boleh dapat kesan Boleh dapat bau lah apa benda yang dia orang nak buat Ni Samiri nak buat ni Kan uh, Jadi kat situ kalau kita tengok balik uh, Jadi kita kata tak betul lah uh, Dia sama ada memang dia orang sendiri selewing Kitab tu kemungkinan tu boleh berlaku sebab Allah Ta'ala sebut Yuharifun al-kalima Memang mereka memang selewing pun uh, Dan Satu kal, satu wajah lagi memang Dinama apa Mereka salah faham Bukan Harun yang Bukan Nabi Harun uh, Ataupun mereka selewing lah Senang cerita mereka selewing Jadi kat situ kita kata itulah apa sosok tentang peribadi uh, Samiri ni uh, jadi dia disebut dekat Nabi Musa faqabat tuqbalatan min athar so Nabi Musa bila turun Nabi Musa marah kan Nabi Musa marah sampai Nabi Musa uh, apa dia tak mampu nak kawal kemarahan baginda uh, uh, alaihi salam lalu baling uh, apa dia kita kata lauh iaitu lah apa dia tablet uh, yang uh, yang ada ada apa kita kata ada tertulis kita uh, Taurat uh, kitab Taurat Baik. Dan kemudian Nabi Musa tanya dia kan. apa dia? Faqhat Bukayya Samiri. Kenapa apa alasan kamu? So dia bagi tahu tu alasan dia buat sesat tu. So dia kata um faqabatu qabdatu min athar rasul. Ah fanabathuha wa kadhalika nafsi. So maksudnya alasan dia hanyalah apa? Saya rasa. Ah aku kata dia li nafsi. Demikianlah jiwaku mendorongku. so inilah kita kata punca kesesatan. Maknanya dia rasa-rasa. So kita kata punca kesesatan Orang yang Seorang yang bakal menjadi samiri Macam perangai samiri lah Kita kata samiri moden Bila suka ikut rasa-rasa ha, Saya rasa, saya rasa, saya rasa Wa kathali kasawalali nafsi Ha, itulah sebabnya kita kata kesesatan ni berpunca daripada hawa nafsu Sebab orang tu dia tak Maknanya dia tak Dia tak bimbing ha, Nafsu dia dengan Quran dan Sunnah Bila tak dibimbing nafsu ni dengan Quran dan Sunnah Dia akan ikut nafsu Kan? Maksudnya orang yang ikut nafsu ni antaranya ahlul bidah. Sebab tu dia orang buat bidah, ah. buat bidah ah. ni sebab dia orang rasa, saya rasa bagus, saya rasa baik. Saya rasa benda ni patut saya ceritakan sebab saya rasa best, saya rasa seronok. Semua rasa-rasa. Semuanya sawalat li nafsi. Semuanya pasal-pasal jiwa yang mendorong. Ha, uh, inna an-nafs la bisu. Jadi, jiwa ni dia kata nafsu kita ni ada nafsu yang ammarah bisu. So, kalau sampai tahap kita menjadikan hawa nafsu kita ni sebagai tuhan maknanya dia mendahului perintah Allah dan Rasul itu yang menyesatkan kita. Sebab itu kita kata dinamakan ahlul bid'ah wal ahwa' dengan ahlul ahwa' wal bid'ah sebab mereka adalah orang yang mendahulukan hawa nafsu. Nampak? Sebab bila kita bila bila kita petikai, bila kata nak bawa hadis ni kena check dulu, ha, kena pastikan sahih ataupun hasan. Ha. Kalau dhaif sekalipun dia bukannya sebarangan boleh dhaif ni. Ha, dia cakap tu kemas kan cakap oh dhaif oh, boleh pakai hak dhaif ni. Kita tak boleh bla bla padahal kalau tanya balik dia pun tak tahu apa hadis dhaif. Dia pun pening. Ha, dia cakap apa yang tak tahu orang zaman sekarang ada orang share kat ana eh. Kan? Oh tu kemas cakap tu tapi dia sendiri tak faham apa yang dia cakap. Ha, bukan kadang-kadang bukan hadis dhaif pun hadis memang la aslalahu. Hadis palsu, tak ada asal pun dia kata dhaif juga. Susah berat. Ini ha, kita kata berat lah kalau macam tu kan. Jadi kita kata perangai itu perangai macam Samiri lah kata. Ha, kan? Samiri punya perangai macam tu lah. Ha, bila Nabi Musa tanya kenapa buat? Dia kata, فَقَبَتُ قَبَدَتَ مِنْ أَثَارِ الرَّسُولِ Rasul فَقَدَ لِكَ سَوَى الْأَلْنَفْزِي Sebab demikianlah jiwa ku mendorong Ha, jadi itulah jawapan Ahlul Bidah sebenarnya. Macam sebab itu kalau kita tengok perumpamaan Samiri ni, ulama-ulama uh, ahli sunnah macam bila muncul ni bidah-bidah ah ah, macam bidah ah apa tarian, zikir menari dan sebagainya uh, pada kurun yang dah lewat uh, uh, maksudnya lepas pada kurun yang ketiga, keempat, kelima hijrah uh, bila dah muncul bidah ah, uh, mutasawifah, bidah ah, uh, batiniyah, uh, sufi batini, uh, falsafi dengan adanya amalan-amalan yang pelak-pelak ni ha, menari apa semua sebab tu kalau kita buka dalam kalau tak salah uh, Imam Al-Qurtubi kalau tak salah ada nukilkan tentang uh, asal usul tarian kan uh, atau usul apa dia zikir tarian ni ha? dia ada sebut tentang ianya berasal uh, dia disebut sebagai apa dia dikatakan sebagai amalan uh, apa dia samiri ha? uh, kalau tak salah pun pernah share tu dulu, dulu Tak ingat dah Tapi nanti kita share balik lah semula Syekh Ali Mahfuz kalau tak salah ha? Dalam kitab dia Al-Libtida' uh, ataupun Al-Libtida' li, uh, Fi Madharati Al-Libtida' Ataupun uh, apa dia. Tak ingat dah nama kitab tu ha? Dia disebut tentang uh, Contoh maksudnya Bida'ah-bida'ah yang dilakukan Dia Tarian-tarian uh, ha? Zikir ha? Menari ni Maknanya dia kata ini adalah apa dia kita kata yang mula melakukan hal tersebut adalah Samiri ha, dan juga atba dia pengikut-pengikut dia ashab dia yang mereka ketika mereka buat uh, patung anak lembu tu mereka pun menari-nari dan menggoyangkan badan mereka mengelilingi patung anak lembu tersebut. Ha so kat situ so, ana, ana, ana dapat idea kat situ daripada perkataan seorang ulama tu disebut tentang perumpamaan kat situ. Tapi sebenarnya banyak lagi lah kalau kita nak tengok macam uh, Imam Ibn Katsir rahimahullah ada sebut dalam tafsir dia macam mana uh, dia dimaksudkan diistimbat eh? maknanya diistimbat daripada apa yang apa yang kisah tentang Samiri ni dia kata wahasilu hasilu biha ulul jahala annahum tawarra'u an zinati alqibti, fa alqawha anhum wa abadu al'ijla fa tawarra'u an alhaqiri wa fa'alu al'amra alkabir ni perangai orang yang sesat Imam Ibn Katsir kata kesimpulannya orang yang Orang yang jahil Yang uh, bagi alasan Bahawasanya apa yang mereka buat tu uh, Berupa kebatilan yang mereka buat Mereka ni akan bersifat warak dengan uh, Contohnya kat sini uh, Bani Israel yang ikut uh, Samiri ni Mereka warak dengan Zinah Al-Qibd Perhiasan uh, Qibdi Orang or Mesir Yang mereka jadikan patung lembu kan Lalu mereka campakkan Lalu mereka menyembah patung anak lembu yang mereka buat daripada uh, kononnya alasan mereka buat patung anak lembu tu kononnya apa antara syubhat samiri samiri lemparkan kat mereka ataupun kemukakan kat mereka dia kata kamu ni dah bawa bebanan auzaran ha atau kita kata apa uh, maksud dosa lah maknanya bebanan berupa barang-barang kemas ni so ni dosa yang banyak kan so kamu ambil daripada orang-orang Mesir Ha, jadi apa yang kamu kena buat? Kamu kena tebus lah ha. Ha. Kamu kena tebus dengan kamu buat patung anak lembu ha. So itu dia punya syubah, antara syubahat dia lah So untuk menembus dosa mereka Dosa-dosa mereka So itulah alasan orang buat bid'ah ha. Orang-orang sesat zaman sekarang macam itulah Mereka alasan mereka buat bid'ah Kerana dosa kita banyak Kerana kita banyak buat salah Ha, kan Baik Jadi uh, kalau kita tengok lagi Samiri ni dia buat uh, Patung anak lembu tu macam-macamlah riwayat yang ulama bawakan maknanya uh, dia ada juga pendapat yang katakan uh, asalnya yang jadi salah faham dia orang faham Nabi Harun kata terlibat sama tu salah faham bila uh, datang riwayat yang sebut uh, so Nabi Harun perintahkan mereka untuk himpunkan barang-barang kemas zinah huliyin yani uh, apa dia subang, gelang apa semua yang barang-barang kemas ni ke satu tempat Dilonggokkan satu tempat ha, Supaya senang untuk bila Nabi Musa AS balik Untuk nak tentukan apa yang perlu dibuat so, Still nak, tu nak tunggu keputusan Nabi Musa Tetapi tengok Samiri dia pintas dekat sini ha, Jadi Nabi Harun suruh dia orang himpun Tapi Samiri pintas dekat sini dengan idea buruk dia Dengan wahyu syaitan yang datang kepada dia Supaya Barang-barang kemah itu dileburkan dia kata buat apa kita tunggu lama-lama Itu -lama. satu dia, dia, tuduh Nabi Musa lupa Dia kata Nabi Musa lupa benda ni Sebabnya benda ni yang akan menghapuskan dosa kita bla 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 Macam itulah Itu syubahat yang dia bawa So nampak licik ha, Samiri ni Bila uh, kat situ dia pintah uh, Perintah Nabi Harun kat situ Kemudian dia suruh bakar Kat situlah orang anggap Nabi Harun pun terlibat Sebab suruh himpun tu salah Tak, Nabi Harun tak terlibat Sebab tu orang Yahudi salah So orang Yahudi mereka nisbahkan Nabi Harun pun terlibat sama dalam pembuatan patung anak lembu ni, syani' ni berat. Sebab tuduh Nabi Harun berkomplot dalam melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah, perkara syirik, kekufuran. Penyembahan patung anak, anak patung lembu. Jadi tak luk, tak kita kata tak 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 masuk akal. Sebab itu kita kata salah faham di situ menyebabkan mereka menganggap Nabi Harun buat. Kita pun ingat benda tu dia orang tuduh Nabi Harun. Sebenarnya dia orang sendiri pening. Ha, sebenarnya bukan Nabi Harun yang yang perintahkan. Tapi Samiri yang perintahkan. Ha, itu sebenarnya kalau kita tengok taujih yang sahih lah. Ha, walaupun ada juga taujih sebahagian ulama kata nama dekat ha, nama Nabi Harun dengan Samiri itu sama. Sama-sama Harun. Tapi semua Harun yang uh, um, sebab tu yang ada kata uh, Samiri ni bukan Bani Israel. Ha, sebab tu dia nisbah. Dia, dia, kata nama dia tu Samiri tu nisbah kepada Samirah. Ha, ataupun uh, Syamir ataupun Syamr. Ha, Baik, wallahu ta'ala a'lam. Dekat situ kita kata... Uh, dekat situlah kita tengok faedah yang kita boleh dapat. Maksudnya, kita nak kaitkan dengan... Samiri modern lah. Banyak lagi sebenarnya kita boleh gali faedah-faedah lah. Kalau kita nak tengok dalam kitab-kitab tafsir. Cuma... Yelah, kita kata banyak... Kalau kita buka kitab tafsir, kita akan tengok riwayat yang banyak. Kadang-kadang ada orang... Bila dibaca riwayat tu, dia... Apa? Dia tak faham kan? Dan... Ataupun dia ingat yang tu cerita dia. Dia pun cerita ke orang. Tapi bukan macam tu. Sebenarnya, bila kita baca... Macam mana kita nak petik tu Sebab sebab tu kitab-kitab ulama' ni Dia macam Macam pokok lah kita kata pokok Ataupun macam kebun Macam ta, macam taman ha? Macam taman So nak kita masuk dalam taman tu Bukan benda semua benda kita kena kutip betul tak Bukan semua benda kita nak kena Kayu api ke Apa benda kayu-kayu ranting tu semua kita nak kutip Kita masuk kebun Kita nak ambil buah Kita nak petik benda yang bermanfaat Bukan pergi masuk dalam tu jadi hatibul lail Atau hatibul lail apa? hati boleh ni pe, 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 apa pemungut kayu api yang dipungut habis benda semua kayu api tu termasuklah ulat pun dia, dia dia benda yang mudarat pun dia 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 kutip sama orang kutip apa benda yang manfaat saja kalau kutip kayu api kutip kayu api tapi dia pi ham ha, apa angkut sekali ulat-ulat apa semua ha, yang disangka macam bagus ataupun dia tak sedar ha ini kita tak betul sebab tu <tuh> dalam nak memetik faedah-faedah ni memang kena ada ilmu maknanya kita tahu apa yang boleh ambil apa yang tak boleh ambil. Sebab tu bagi syabab bagi penuntut ilmu dan sebagainya dia kena bertahap dalam menuntut ilmu dan dia kena uh, maksudnya kal, hatta kalau dia boleh rujuk kitab tafsir sekali pun tak semestinya dia boleh share kat semua orang apa yang dia baca. Maksudnya dia, dia kena faham apa yang dia nak kena petik. Ha, uh, dia nukil boleh nukil tapi uh, dia pertama step yang pertama kena nukil amanah dari sudut nukilan. So kena bagi tahu. Kan? Uh, tapi satu lagi nak petik ketika mengajar Ketika mengajak, ketika sebarkan kat masyarakat Ada kena ada ilmu Macam kita nak petik buah lah Kan? Ha, bukan sebarangan kita kena, Kalau kita tak petik daripada Cara yang betul boleh jadi pokok tu akan mati Ataupun pokok tu tak akan berbuah lagi kan? Maksudnya dia ada cara dia nak petik Orang tanam teh nak petik teh pun ada cara dia so, Supaya pokok tu tak rosak Dan macam-macam lagi benda-benda yang boleh berlaku sebab tu kita kata sama juga macam kita dalam nak memetik faedah-faedah pun sama juga dan kita tafsir ke kitab syarah hadis ke kitab kisah ke kitab cerita ke kitab tarikh ke kitab sirah ke sama juga maknanya kita kena ada ilmu kan jadi kalau tak ada ilmu tanya orang yang ada ilmu baik sebab tu uh, Imam uh, Ibnu Katsir dia kata ni fatawara'u anil haqir wa fa'alu al-amra al-kabir anie nah, point yang nak nak, nak nak sampaikan tentang samiri moden ni orang-orang yang sesat ni yang yang perangai macam samiri Ramai lah sekarang macam Samiri ni Macam ramai sekarang <laughs> Sebab tu kita bawa-bawa tajuk ni Mereka warak dalam benda-benda yang kecil Benda-benda yang kecil ni mereka warak Perangai apa Oh kan Sampai tahap Oh tak boleh ni minum Makan KFC pun tak boleh Benda tu halal Minum setabak jadi fasik ha, Minum setabak terus jadi fasik Tapi bab apa? bab tauhid bab syirik mereka tak kisah wa fa'alu amral kabir kata Imam Al-Kasir macam ni perangai orang yang macam Samiri ni dia benda-benda kecil ni tengok ah eh? benda-benda yang oh tengok dia kata apa hiasan eh? ah emas yang kamu pakai apa subang yang kamu pakai hiasan yang kamu pakai ni kamu kena tebus benda kecil kan eh? benda benda tu harus untuk mereka untuk pakai tapi mereka bila dia dah tukar barang-barang kemas tu asalnya harus untuk dipakai jadi apa jadi patung anak lembu buat benda yang syirik benda yang kufur tak nampak kat sini maksudnya sini ki kiaskan pada semua ahli batil tengok bab uh, dalam uh, nak faham Quran oh dia suruh kita rujuk tafsir dulu ha kata Quran takwil kan betul lah memang kita rujuk tafsir pun rujuk takwil takwil yang benar Takwil maknanya tafsir yang sahih Tapi tang mimpi Tok guru mereka, mereka tak tanya Oh Terima lah, dia wali Allah Nampak tak? Benda yang kecil Dia warak eh, Tapi benda yang dia, dia terjebak dalam benda yang besar Benda yang Maknanya dia terbalik lah Dia jadi terbalik Sama juga Imam Ibn Qasih bawa macam hadis sahih Ibn Umar bila orang Iraq Tanya Ibn Umar pasal hukum darah nyamuk Bila terkena pakaian Adakah boleh solat atau tak Itu Ibn Umar tempelak dia Tempelak orang Iraq tu Umar, Ibn Umar kata Unzuru ila ahli Iraq Unzuru ila ahli Iraq Qatalu bina binti Rasulullah SAW Wahum yas'alu an Wahum yas'alu na'an damil ba'ud Cuba hantar tengok orang Iraq Mereka bunuh anak anak kepada puteri Rasulullah SAW yang ini Hussein mereka tumpahkan darah Hussein tiba-tiba mereka tanya tentang darah nyamuk ha, ini perangai ini ulama kata perangai khawarij sama juga macam tu ha, dia, kan benda kan? benda yang oh dia kata sampai benda yang pelik-pelik kita dengar fatwa-fatwa yang pelik zaman sekarang fatwa pelik juga baru ni dia kata kalau orang tu naik kereta sekali dia menjadi penyebab kepada apa orang lain aksiden ataupun bawa orang yang kemalangan dengan dia kena diet bukan kena diet kena puasa dia kata kena puasa dua bulan berturut-turut Allah tak tahu hukum mana dia ambil sebab dia kata tu mungkin dia nak maksudkan syibih qatl ha? tapi kita kata bukan hukum dia macam tu ha? dia kata ha, tak ni hutang dengan Allah benda bukan macam tu kan Kata pelak kita kata Fasu'ilu su'ilu fa ilmin bi ilmin fa dallu wa adallu yang tu nabi dah bagi tahu Tanya orang yang tak ada ilmu tapi orang kata ada ilmu lah. Fa dallu wa adallu. Ha ittakhadha an-nas ru'usan juhala Fasu'ilu su'ilu fa ilmin fa dallu wa adallu. Bila diangkat orang-orang yang jahil sebagai apa dia kita kata apa dia kepala-kepala kepala, imam ha? ataupun ikutan. Imam ni tak semestinya imam masjid, tak semestinya imam solat. Imam ni maksud orang yang dijadi ikutan. Ha, sebab tu dalam hadis Nabi SAW paling takut apa dia? Nabi kata inna ma akhwafu ma akhwafu alaikum al-a'immatul al al mudillin inna ma akhwafu ala ummati al-a'immatul mudillin sesungguhnya aku paling takut sekali di kalangan umatku ni adalah imam-imam yang menyesatkan apa maksud imam-imam yang menyesatkan ni? Kata para ulama, yakni panutan-panutan. Imam maknanya ikutan. Orang yang menjadi ikutan di atas jalan kesesatan. Hak duk sebab kesesatan hari-hari. Hak duk sebab hadis palsu. Hak duk sebab fadilat-fadilat palsu. Hak duk sebab cerita-cerita karut-marut. Duk sebab khurafat. Duk sebab itu lah. A'imatul mudillin. Orang duk ikut cakap dia. Ha, ramai follower dan sebagainya. Sebab tu dalam hadis lain Nabi kata, Inna ma akhafu ala ummati al-a'imatul mudillin. Ini hadis yang sahih. Ha, dalam sahih al-jami'ah. Uh, demikian juga dalam uh, kita kalau tengok uh, apa dia sanadnya sahih ala syarti muslim ha? dari daripada sauban maula rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan ada datang dalam riwayat uh, Ibn muflih dalam al adab syariah ada uh, datang dengan lafaz ayu shay'in akhwafu ala ummatik min al masih ad dajjal apakah yang paling kau takut lebih berbanding al masih ad dajjal Nabi kata al-aimmatul al mudillin ia ha, ni yani imam-imam yang menyesatkan. Ini yani orang-orang menjadi ikutan ni yang menyesatkan orang lain. Kita tak mau jadi imam-imam yang menyesatkan orang. Kita tak mau kita ni diikut oleh orang disebabkan kesesatan kita, kita menyebarkan kesesatan, menjadi ikutan dalam kesesatan wal yang kita hari-hari kita nak minta, rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Kita nak jadi orang yang menjadi ikutan bagi orang bertakwa kita tak mau jadi al-aimmatul mudillin imam-imam yang menjadi orang ikut kita sebab orang ikut kesesatan yang kita sebarkan tak mau ha? takut eh? sebab itu kita kata orang yang mengajar agama inilah apa yang paling risiko dia paling tinggi nak ajar benda sesat kalau dia tak ikut Quran tak ikut sunnah dia paling depan sekali yang akan jadi imam ikutan bagi orang-orang yang sesat sebab itu kita kata kesimpulan yang kita boleh dapat Uh, maknanya uh, banyak lagi kalau kita nak tengok tentang uh, apa dia uh, sosok peribadi Samiri ni dan kita boleh kaitkan dengan Samiri moden. Maknanya orang yang disebut Samiri moden ni maknanya orang yang dia punya perangai, dia punya helah dia, tipu daya dia sama macam apa yang dibawa oleh Samiri. kerana kita kena tahu iblis la'natullah alaihi wa junuduhu. Iblis dan tentera-tenteraannya -tentera dia modal dia sama je Ha ini kita kena ingat. Memang mereka ada mereka bersumpah depan Allah untuk menyesatkan Adam. Tapi modal dia sama. Modal dia sama. Dia tak dia tak berubah. Cuma yang berubah watak. Sebab tu kita lah yang kena bijak menuntut ilmu. Kena faham apa yang Allah Taala sampaikan dalam Quran. Apa kisah-kisah para nabi yang ada faedah dan iktibar. Bukannya setakat cerita dengan cerita nak sedap telinga tapi nak ambil iktibar. Fa'tabiru ya ulil absar. So Allah perintahkan kita untuk ambil iktibar kalau kita kita nak menggunakan pemikiran kita ni dengan betul. Ha? Baik, jadi kesimpulannya apa yang kita sampaikan ini moga menjadi uh, asbab uh, apa dia kita kata uh, betul lah tu kan sanad serban okey pula tapi tang uh, betul sanad serban uh, dia dia ni kan tapi bila tanya sanad akidah <coughs> dia takwil banyak bila kita bawa sanad akidah senyap uh, dia dia tuduh pula kita punya akidah ni tak betul. Kita bawa sanad akidah, kita bawa sanad agama, kita bawa sanad syariat, kita bawa kita kata penyandaran kepada Nabi SAW yang sahih, akidah yang benar. Tiba-tiba dia petikaikan kita. Hak dia duk bawa benda-benda yang palsu, sanad-sanad yang palsu, hak tu dia tak nampak. Ha jadi tu contoh dia banyak, banyak benda lah kalau kita nak sebut tentang contoh-contoh yang kita boleh nampak ni sangat banyak lah eh, Macam Tengok lah uh ulama hadis uh, uh mengarang kitab yang tebal-tebal uh, mengarang dan juga membahagikan ilmu hadis tu kepada uh, uh funun yang berbeza-beza <tuh> ada ma'rifatul rijal yang ada tarikh uh, ada ada tarikh uh, apa dia rijal kemudian ada tentang um, apa dia berkenaan dengan al-jarh ta'dil ta ada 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 pelbagai-pelbagai lapangan dalam ilmu hadis ni Ulama susun tu nak bagi tahu itulah metod dan disiplin yang perlu diikuti dalam kita nak menilai hadis. Tiba-tiba mai kat puak repo ni senang je mimpi. Tok Syekh saya mimpi hadis ni sahih habis. Jadi apa guna kita menuntut ilmu letih-letih? Uh, ulama hadis dulu melakukan pemusafiran, mata-mata <coughs> nak kutip satu hadis nak, nak pastikan satu hadis tu sahih. Tiba-tiba <coughs> mereka mudah. Oh jangan-jangan bising-bising lah pasal hadis ni Terima sudahlah ha, Walaupun dia daif, terima sudahlah Tak ada kena-mengena dengan akidah lah Apa benda dia bagi alasan yang mengarut Walhal dia sendiri jahil Dia sendiri tak boleh <coughs> Sebab tu Perasan, kalau kita perasan balik Orang yang mengajar di atas manhas yang benar orang yang mengajar dengan disiplin ilmu dia akan bagi tahu sumber dia akan dia takkan dia takkan takut dia akan bagi tahu sumber kalau dia tahu sumber dia akan bagi tahu kalau dia tak tahu dia akan skip dulu dia akan kata Allah Alam. kalau dia nukil kan dia tak pasti dia akan kata suruh check balik dia takkan malu untuk bagi tahu yang dia pun ada kelemahan yang dia pun perlu uh, apa dia maksudnya kalau ada kesalahan perlu di di diperbetulkan di, kan jadi buat apa kita nak malu kalau kita mengajar kalau kita tak tahu, kita tak tahu. Kalau kita kita dah sampaikan satu hadis tu tak sahih, kita kena bagi tahu tak sahih. Kalau kita check balik tak sahih, kita bagi tahu tak sahih. Kan? So, amanah, amanah ilmu. Sebab tu cuba perhatikan, bezakan dengan haklah orang-orang yang mengajak karut marut ni. Mana ada kalau kita tengok balik dia cerita dah. Cerita kosong, sembang kosong. Macam kita duduk pergi dekat kedai mamak, sembang kosong. Kan? Apa beza sembang kat kedai mamak dengan dengar ceramah dia? Tak ada beza. Sembang kat kadang-kadang orang yang sembang kat kedai mamak kalau dia orang yang mengaji lagi ilmiah lah daripada orang yang mengarut ni. Kan? <laughs> eh, dah orang yang orang yang ikut kuliah-kuliah ni boleh jadi yang dia dia, dia sembang kat, ke, kat, kedai mamak tu lagi ilmiah daripada ustaz yang mengarut-ngarut. tok guru yang mengarut-ngarut ajar pun tak tak bagi tahu tentang rujukan. Cerita sangat cerita. Bila orang tanya marah. Bila orang tanya Wahabi ha, Habis ya Kita apa, hak Tanya banyak-banyak ni Wahabi Wahabi sesat Wahabi gini Habis Itulah modal mereka Wallahu musta'an Wa alaihi atuklan Jadi semoga Allah SWT Memberkati apa yang kita sampaikan Jadi anda harapkan Perkongsian kita sebut sedikit Tentang Samiri itu Dan juga kesesatan Yang dibawa oleh Beberapa contoh kesesatan lah Yang boleh kita kaitkan dengan uh, Apa dia uh, Keadaan uh, Yang kita lihat hari ini yang paling penting adalah kita minta Allah Subhanahu taala tetapkan hati kita di atas kebenaran bersama dengan orang-orang yang berada di atas kebenaran itu yang paling penting. Istiqamah di atas jalan kebenaran dan kita tak tahu bila-bila saja hati kita ni boleh berubah. Sebab itu kita kena minta kepada Allah Subhanahu taala ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinika. Kita minta Allah Taala tetapkan hati kita di atas agama. Allah di atas sunnah Rasulullah SAW di atas manhaj salaf di atas manhaj yang benar. ما هو كتاب أن تؤتمون الله بين يدي أنا سأقيأت أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته